Seperti yang kita jangka, PAS secara rasmi telah menghentikan kerjasama politik dengan Bersatu. Bahasa mudah dia, PAS dah lafaz cerai dekat Bersatu. Cuma tak ceritalah pula talak 1 ke talak 3 tak. Itulah PAS. Hubungan politik tak pernah kekal lama. Mereka memilih untuk berkawan dan berlawan ikut suka hati diorang je. Tak sampai 6 tahun PAS kerjasama dengan Bersatu dalam Perikatan Nasional. Itu pun tak stabil. Asyik bergaduh je. Sampai bertukar pengurusi PN dan Menteri Besar Perlis. Caca merbah dah PN ni. Tak tahu ke mana arah nak tuju dah ni. Hancur berderai. Katanya PAS nak cari kawan baru dah. Kononnya demi penyatuan ummah lah. Kita nak tahu juga penyatuan ummah dengan siapa tu. Malang sangatlah nasib orang yang nak berkawan dengan PAS ni. Sebab PAS tak pernah buat salah. Orang lain yang sentiasa salah. Tak percaya? Tengok hubungan PAS dan Bersatu ni. Of course lah Bersatu yang salah. Bukan PAS. Betul tak?